Hari Kebangsaan 2023 berlangsung penuh gilang gemilang sekaligus menterjemahkan konsep Malaysia Madani. Disambut di Dataran Putrajaya bersemarak dengan semangat patriotik, lebih 100,000 pengunjung hadir mengibarkan jalur gemilang yang mewarnai pusat pentadbiran Kerajaan Persekutuan itu. Sambutan bermula dengan keberangkatan tiba Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah sekitar jam 8 pagi. Lagu Negaraku kemudian berkumandang serentak dengan acara menaikkan jalur gemilang diiringi 14 das tembakan kehormatan. Ia disusuli bacaan ikrar rukun negara serta persembahan bertemakan perpaduan dan kesejahteraan diiringi olahan baru lagu Kurik Kundi oleh barisan artis tempatan serta persembahan formasi peserta dari Kementerian Pendidikan. Irama pukulan gendang daripada 400 pemain gendang pelbagai kaum berserta 4 gendang berpusing yang digunakan buat julung kalinya turut menggegarkan dataran Putrajaya. Acara diteruskan dengan persembahan memukau lompatan bermotosikal merentasi 66 motosikal model Royal Enfield oleh pasukan akrobatik motosikal tentera darat iaitu Army Red Warrior. Turut mencuri tumpuan, acara terjunan tepat payung terjun yang dipersembahkan 6 anggota Komando VAT-69 Polis Diraja Malaysia. Kedua-dua persembahan mendebarkan itu mendapat sorakan hadirin, malah turut mendapat penghormatan pembesar negara. Selain itu, tahun ini kontijen perpaduan yang terdiri daripada 400 kaki tangan pelbagai etnik di bawah Kementerian Perpaduan Negara serta pelajar universiti mengambil bahagian dalam pembarisan dan perarakan. Turut menarik perhatian, perarakan aset keselamatan dan pertahanan negara daripada pasukan beruniform dan pertunjukan udara oleh Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Turut hadir ke program berkenaan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan Datuk Seri Fadilah Yusof serta Menteri-Menteri Kabinet. Pada penghujung sambutan, Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong berkenan mengetepikan protokol, mencemaduli menyantuni peserta perarakan dan pengunjung yang hadir. Tindakan spontan pasangan diraja yang terkenal dengan sifat mesra rakyat itu disambut sorakan pengunjung yang tidak melepaskan peluang untuk beramah mesra serta merakam momen indah berkenaan. Berjalan sejauh 200 meter sepanjang dataran, Al-Sultan Abdullah dan Tunku Azizah turut meluangkan masa kira-kira 20 minit bertanya khabar, bersalaman dan mengambil suah foto sebelum berangkat pulang. Dan bagi pengunjung, semangat patriotik mereka dalam menyambut Hari Kebangsaan Negara kali ini nyata terselah. Ia termasuk seorang kanak-kanak berusia 8 tahun yang menghidap leukemia yang tetap teruja untuk hadir sendiri menyaksikan sambutan itu biarpun berdepan penyakit serius. Ditemani bapanya, Nur Akil Nur Azlan yang menanggung derita akibat penyakit itu sejak 5 tahun lalu telah lama berhasrat melihat perarakan kontingen, khususnya aset milik Angkatan Tentera Malaysia, ATM. Pada tahun ini memang anak saya minta datang sinilah, pada tahun lepas memang tak dapat datang sebab kerja kan. Pada tahun ini anak saya minta saya untuk datang ini untuk bawa dia tengok depan apa ya, depan betul-betul depan apa? Depan mata dia sendiri. Ya. Sebelum ni dia tengok TV kan, dia tak nampak macam mana dia punya semangat ni. Keterujaan sama dapat dilihat dalam kalangan pengunjung yang ada daripada mereka berkampung di dataran berkenaan sejak semalam. Dari pukul 10 malam, kita orang tunggu dekat depan tu, lepas tu hujan lebat tapi kita orang still lagi duduk kat situ. And then kita orang nak jugalah, kita orang sanggup tahan untuk pergi ke toilet sebab nak tengoklah suasana merdeka pada tahun ini. Ini kali pertama kami datang untuk secara langsung kami nak saksikan and of course benda ni salah satu perkara yang sangat baik, patriotism untuk negara kita. Of course, they excited daripada malam semalam, tak dapat nak tidur. Kami nak pergi KLCC semalam, ada fireworks and all that. So, tak sempat, so hari ni memang dah bangun awal lah. Dalam pada itu, Perdana Menteri menerusi catatan di Facebooknya menzahirkan penghargaan buat semua yang terlibat dalam sambutan Hari Kebangsaan 2023 termasuk mereka yang membanjiri dataran Putrajaya siang tadi. Beliau berharap semangat merdeka rakyat itu akan terus diperkukuh dan tersemat jitu di setiap sanubari segenap lapisan masyarakat. Beliau juga menyifatkan sambutan kali ini cukup luar biasa.
Semangat perpaduan seperti ini yang didambakan untuk Malaysia terus melangkah ke hadapan sebagai sebuah negara yang hebat. Beliau turut meminta semua rakyat Malaysia menghargai kemerdekaan serta kedaulatan negara ini. Di Pahang, Pemangku Raja Pahang Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah berkenan berangkat ke sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri di Perkarangan Padang Majlis Bandaraya Kuantan. Persembahan khas bertemakan Tanah Keramat, Pengorbanan dan Perjuangan generasi terdahulu menentang penjajahan menjadi pembuka tirai acara. Sambutan Hari Kebangsaan di Alostar yang dijadualkan jam 9 pagi ditangguhkan kira-kira 20 minit susulan hujan lebat sejak awal pagi. Sambutan bermula sebaik keberangkatan tiba Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salahuddin Sultan Badlishah. Lebih 20,000 pengunjung di dataran Medan Bandar tidak berganjak untuk menyaksikan istiadat perbarisan dan perarakan kontijen. Manakala di Ipoh, Sultan Perak Sultan Nazrin Shah berkenan berangkat ke Majlis Sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri di Perkarangan Stadium Indra Mulia yang turut dimeriahkan kira-kira 25,000 pengunjung. Acara berlangsung dengan lancar walaupun lokasi sambutan itu diduga dengan insiden hujan lebat dan angin kencang petang semalam. Sambutan Hari Kebangsaan di Melaka unik dengan penyertaan juluh kalinya perarakan bot di Sungai Melaka serentak dengan sambutan di hadapan Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan di Bandar Hilir. Di Negeri Sembilan, Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun mengetuai acara melafaz rukun negara di dataran Majlis Bandaraya Seremban. Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Mukris Tuanku Munawir turut berkenan berangkat pada majlis sambutan dihadiri lebih hampir 20,000 pengunjung.